Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh murid-murid. Jumpa lagi. Kita ni belajar pelajaran Asas Pengetahuan Agama Islam tahun 4. Sebelum kita ni memulakan pelajaran, seperti biasa tanda tangan untuk baca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minggu ini kita akan menyambung lagi satu tajuk, iaitu akibat berat tulang. Sebelum itu, kita ni ulang sedikit pelajaran yang minggu lepas. Masih ingat ke tak apa tajuk minggu lepas? Tajuk minggu lepas ialah ringan tulang. Siapa tahu apa arti ringan tulang? Okey, bagus ada yang ingat. Ringan tulang artinya rajin bekerja. Jadi selain daripada pengertiannya, kita ni tahu juga apa kelebihan-kelebihan orang yang ringan tulang itu. Kelebihannya di antaranya orang itu boleh mudah mendapat rezeki. Sebab ia rajin kan? InsyaAllah siapa rajin bekerja, rezeki pun cepat dapat. Mudah saja. Kemudian selain daripada itu, orang pun sayang. Orang pun sayang. Anda kira ibu bapa, guru, semua orang sayang. Pasal orang ia rajin bekerja. Tanpa disuruh pun memang ia buat. Okey? Itu di antara kelebihan ringan tulang dan juga pengenalannya. Ingat tu ya, kalau boleh kamu semua sekali ringan tulang. Ringan tulang apa artinya? Rajin bekerja. Banyak kelebihan, keuntungannya. Bukan saja ibu bapa, guru, masyarakat, tetapi yang penting sekali ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey. Kalau sudah ringan tulang atau rajin bekerja, apa lawan ringan? Lawan ringan ialah berat. Cuba kita ni lihat. Kalau berat tulang, apa artinya? Okay. Sebelum itu, kita ni baca dulu. Apa tajuknya tu? Ain, qaf, ya, bata. Ain, qaf, ya, bata. Bunyinya ialah akibat. Akibat. Disebabkan kita ni berat tulang, apa akibatnya? Okey. Akibat berat tulang. Cuba lihat tulang perut satu itu apa? Ini adalah pengertian berat tulang. Kita ni baca, okey? Baca sama-sama. Buka mulut Datuk, jangan dah baca. Berat tulang artinya malas. Berat tulang artinya malas. Itu lawan bagi ringan tulang. Ringan. Ringan. Dengan sendiri itu rajin bekerja. Berat. Berat artinya, berat tulang artinya malas. Jadi orang itu malas. Pemalas. Siapa di antara kamu sini rasanya berat tulang? Siapa pemalas itu? Artinya berat tulang lah tu. Okey? Tapi dah bagus berat tulang. Apa akibatnya kalau orang berat tulang itu? Jadi itu yang pengertiannya. Okey, cuba kita lihat nombor 2. Orang yang berat tulang tidak disukai orang lain. Tu siapa berat tulangnya orang dah suka. Siapa suka sini berat tulang? Mungkin kamu sendiri yang itu suka. Kalau ibu bapa, kamu rasa suka kan? Kalau kamu tu pemalas. Kalau sudah ibu bapa anda suka tu di rumah,
Kalau di sekolah pun, cikgu pun mudah marah ni. Kalau orang tu pemalas. Disuruh buat kerajaan ni, ndak mau. Disuruh buat homework, buat classwork, ndak mau. Semua kan ndak mau. Jadi, itu dari segi belajar. Kalau berat tulang dari segi bekerja di rumah, tolong menolong, lepas makan, simpan sejarah sing. Dah mau membasuh. Okay? Kamu rasa ada orang suka kan tak? Tidak kan? Jadi, disebabkan kamu pemalas, maka tidak disukai orang lain. Okay, itu yang kedua. Orang yang berat tulang tidak disukai orang lain. Okey, yang ketiga lagi. Apa akibatnya kalau kamu pemalas? Nombor 3, sikap berat tulang merugikan diri sendiri. Mengapa ya rugi? Kan kamu ingat kelebihan ringan tulang, apa untungnya bis dorang? Dorang mudah mendapat rezeki. Kalau orang pemalas, macam mana? Kalau orang ringan tulang kan, biasanya lah orang bekerja, orang sayang kan. Jadi kalau sudah orang sayang, kalau ia sudah bekerja mudah, ada rezeki. Ndak pun kena bagi duit, mungkin kena rezekinya dari segi makanan, orang menolong lagi. Sebab ia suka menolong, orang lain pun suka menolong ia. Jadi, itu ia untung kan. Tapi kalau sudah orang itu berat tulang, bermakna ia boleh merugikan diri sendiri. Okay, ingat tu. Jadi kamu jangan menjadi orang yang berat tulang. Sebab boleh merugikan diri kamu sendiri. Okay? Itu yang ketiga. Cuba kita ni baca lagi yang keempat. Apanya tu? Berat tulang boleh menyebabkan badan menjadi lemah dan sakit. Cuba kamu bayangkan saja. Kalau kamu semua sekali kan malas kan. Jadi ketani punya badan pun menjadi lemah. Sebab tidak aktif. Kan kesana kemari pun indah no. Kesana kemari itu maksud cikgu bukan bilang kamu kan berjalan keluar rumah saja apa ataupun yang tadi kan berjalan teganya. Tidak. Tambahan lagi masa ni. Digalakkan taranah di rumah. Walaupun ketani taranah di rumah supaya ketani badan ketani sihat, ketani cuba tolong membersihkan rumah. Kalau misalnya kamu selama ni bukan kamu yang mengerjakan. Jadi selama kamu teranah di rumah ini, untuk supaya badan cergas, rajin membersihkan. Tolong ibu bapa. Bukannya tahu makan, main game, taganya. Dah boleh tu. Mesti kita ni punya, kita ni aktifkan badan kita. Jangan kita ni layan pemalas satu. Sebab kalau kita ni pemalas, badan kita ni pun menjadi lemah dan mudah sakit. Okey? Itu yang keempat. Cuba baca tadi. Yang keempat apa? Berat tulang boleh menyebabkan badan menjadi lemah dan sakit. Dan seterusnya yang kelima ialah apa tu? Kerja akan bertambah banyak jika malas bekerja. Ini ni memang ni. Contoh saja. Ini minggu lepas cikgu bagi kan tu kerja sekolah. Kerja sekolah buat muka surat sekian-sekian. Tapi kamu jangan terdulu dibuat sama junda banyak kerjanya. Nanti ditangguh. Simpan dulu. Jangan dulu buat. Lepas satu mingguan ni cikgu suruh lagi. Jangan minggu depan lagi. Kamu
kumpul-kumpul. Jadi kan, makin banyak je keraja tu. Okey? Keraja tu makin bertambah. Apa yang tak? Simpan. Biar tu dulu. Kalau misalnya di rumah, kalau suruh kalau anak perempuan, Lai, cuci pakaian tu. Biar dia mak. Esok saja. Kumpul. Keraja tu, pakaian tu makin bertimbun. Makin banyak. Jadi, itu tu orang pemalas. Keraja tu semakin bertambah banyak. Bukan tambah sedikit. Kalau tambah sedikit, bagus deh. Ini disebabkan kamu malas, maka kerja kita ni akan bertambah banyak. Okey, jangan buat itu. Mesti rajin. Okey. Dan yang keenam. Ini last ni. Yang keenam. Berat tulang boleh menjadi otak tidak cergas. Ini lagi juga. Disebabkan kamu pemalas, berat tulang, kamu pun sendiri malas berfikir. Kalau sudah malas berfikir, kan buat anda mau, semua malas. Jadi otak kamu pun macamnya kata ni, anda berjalan. Anda berfikir, anda mau berfikir. Kalau sudah anda mau berfikir, misalnya, selepas ni aku buat apa, anda mau. Jadi, misalnya kalau kan main game dipikirkannya. Dia tak mau mikirkan lain. Tambahan lagi, ada kerja kelas work, homework. Okay? Bukannya misalnya kamu sebagai student, jadi memang cikgu akui banyak pelajaran-pelajaran yang kamu perlu pelajari. Okay? Misalnya matematik, sains, English. Jangan pelajaran agama diabaikan. Ingat agama ini adalah pelajaran bukan untuk dunia saja, tetapi untuk akhirat. Jangan sekarang pelajaran agama, biar tu dulu. Makin banyak. Tu. Dan seterusnya, jangan malas berfikir. Menjadikan otak tidak cerdas. Okey? 6 ini saja yang perlu kamu pelajari. Kan banyak-banyak kadang kamu pun payah. Jadi Anim untuk memudahkan kita ni kamu sebab kamu pun masih darjah 4, tahun 4. Jadi cukup 6 saja. Okey? Jadi itu adalah akibat berat tulang. Apa maksud berat tulang? Berat tulang artinya malas. Okey, sampai itu saja untuk minggu ini. Cikgu harap kamu kalau buat latihan, kamu baca dulu sebelum menjawab. Fahamkan benar-benar, baru menjawab. Okey? Dan cikgu ingatkan, kalau buat latihan, jangan pakai pensel. Mesti pakai dakwat. Dakwat itu maksud cikgu sama ada bolpen ke, pen ke ya. Yang penting warnanya biru ataupun hitam sahaja. 2 warna itu saja. Okey? Sampai itu saja. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sebagai